Okey, walaupun memulakan kerjaya sebagai pelakon tidak dinafikanlah, Sherry Al-Haddad lebih dikenali sebagai pelawak dan pengacara. Memang lawak kalau kita lihat Sherry ini sebenarnya, dan dia tidak akan tinggalkan bidang lakonan, sungguh pun kini sibuk melaksanakan tugas sebagai host. Okay, kita tahu Sherry sekarang makin lama makin ramai orang memanggil sebagai pengacara, makin macam makin di nama tu makin naik macam tu gitu. Ha, macam mana tu perasaan? Bila orang kata kita dapat peluang ni, kita harus rasa bersyukur dan berterima kasihlah kepada siapa yang memberi peluang kerana mempercayai kita. Kan? Jadi saya rasa macam apa pun yang bila orang bagi kita kepercayaan, kita kena pikul tanggungjawab tu dan kita buat insya-Allah sehabis baik. Tapi macam mana pun kita tetap manusia kan. Ha, ada silap dan salah dia, tapi kita usahlah, itu yang paling penting, usaha dan doa. Ha. Saya rasa daripada platform mana yang Sherry rasa nampak yang macam di mana orang okey. Ha, orang nampak aku kat situ ah. Sebab saya start dengan lakonan ya, saya pelakon, tapi bila saya buat hosting dan komedi, mereka lebih pandang saya ke arah itu berbanding dengan lakonan. Tapi jiwa saya masih lagi, cinta saya masih lagi pada lakonan. Tapi pada saya letak lakon sebagai atas dan bawah ini cabang-cabangnya. Sebab apa? Kita sebagai seorang pelakon, kita boleh buat macam-macam. Bila dapat anugerah, orang kata daripada Tuhan, bakat untuk mengacara dan lebih kepada bidang komedi, itulah yang saya gunakan sebagai orang kata kelebihan. Kalau lepas ni kalau rezeki tu lebih kepada pengacaraan macam mana? Saya terima, no objection. Ini adalah satu platform untuk saya pelajari dan susuri macam mana untuk jadi seorang pengacara yang baik. Dan saya berguru dengan orang-orang yang hebatlah. Bukan secara berdua mungkin atau lebih kepada secara saya memerhati daripada jauh. Kita tengok Sherry punya pengacaraan tu memang lawak dan natural tau. Mungkin boleh beritahu siapakah inspirasi Sherry? Saya rasa lawak ni mungkin kadang-kadang dia tidak boleh dibuat-buat sebab kalau dipaksa pun dia akan tak jadi lawak lah. Saya rasa benda tu kalau apa yang kita jujur keluar daripada hati, itulah yang keluar. Dan kalau saya rasa saya dapat daripada mana ataupun inspirasi ataupun idola, saya rasa arwah ayah saya lah. Sebab dia memang suka buat lawak. Jadi macam walaupun saya tak lama dengan beliau, dalam tempoh 9 tahun je, tapi saya rasa daripada beliau lah sendiri saya tahu. Mak saya pun kelakar juga sebenarnya. Tapi garang. Jangan marah.